jitu dirgi wilgi kore giya putu maya tumutu miya maya kore mai no kete china komni chon rol gong ora nyai di rute di di mo kwine chera to Jai jai, kerja nama mula ni anak ayah, jamu kat rumah beri. Ayuh. Ini tu cun. Mana bias mama? Mau farm ni ayah. Kui? Kuah. Erai cek itu dulu. Ini kan mana cun? Anak cepu nama ni. Korea nama ni. Nanti ini di. Apa? Ini sama ini tu dia. Anak tu nanti mana? Aau. Marpoa, bakam di gunung beri. Nuwe nujo jadi turu ya. Perkapun, cuma mereka kira ya. Kedau perkapun. Bayi, Sunday, acara jurak kau. Negeri cuma kenyalah nuji ube. Nyalah aja di panang. Nyalah. Hah? Nyalah. Nyoman kira kita dah dua korup beran dua beran. Nama dah tak kira jaya jur mereka ramanya ajar luak jadi buat jangan. I don't know. Beri ni cara jadi. Betul betul kiri kaya ramai ni jira kerang beri. Kerana ni anak kerak bel, corona mancana enno, nanguri, nuprau mal tu nuprai, nyara, bacot, kenyal kok, anggora ping, beti, acam. Oh ya lah. Luru nyu kola moto luru cuy cuy. Gun kena gua, kena koma. Dekau no boli ni pudo kaya cikwan eh, no boli beni ni tiga dah kaya jua. Dudu mau unjuk kan mukit marut jua. Menyinga mukit ye. Ni cah ni cah juga boli di penyo geno ngada konet ya. Juga mau, ane pun ngada keluar dia, ngada keluar, luar dia luar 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 luar. Beni cahan luar luar. Ya, oi. Doi kita kecil takkan, doi kepingka, luar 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 luar. Mak marah mana? Mana dikecil? Boleh mahu korang ajar mukanya orang kau kucing juga. Kau ni banyak tu ni timan ni marah tumen dah kau mesti oh ibu rumah. Ti ti tuh pun kau berapa? Kecil apa? Ujung ni yang untuk mana kita cakap? Kau mahu ke? Enak mereka kau ni. Bangga kau official. Beri ni kau biar mahu rugi kan? Jadi apa? Jadi boleh cuma tu jangan mukanya kecil apa? Lu kerja, mana ini ujung ni jinderi korang kepernih. Enak lu mana cara ni? Memang kena, nak jual permainan kepernih. Ramalan kita kerja. Ya korang mau guna? Adunya kita mari mana kepernih kerja. Nenek buat gua ni lecam jadi nak kaya ni, ni bangkit pengen, kena ni untung. Ya bangkit pengen kerja lawan ini kerana, kepada kerjanya kerja paham marah, paham mari paham. Nyom mari nyom buat mampu. Makanya orang kerangon itu kawan, tapi negara. Kamu no? Ya. Biar ni. Kau dia tu orang tinjau. Kau dah lihat ni. Kau dah lihat few lum. Kau dah lihat lum. Biar ni. Biar ni. Baru kau berani.